ரெண்டு ஜாமடா pergi KL ayah dua. Dua ringgit. Thank you platform. Okay. Platform B. Platform B ya. Thank you. Di dalam keluar terlebih dahulu sebelum menaiki kereta. Jangan lupa membawa bersama semua barangan anda. The train to KLIA 2 will depart in 2 minutes. Kalau saya nak bermalam dekat ni, Pium Hotel. Pium Hotel yang saya nak ikut ni. Oh, okey. Terima kasih dah. Sebab saya nak lagi. Di terumah. Hello. Pium Hotel? Arah. Hotel ni sekali turun belok kanan. Oh, escalator tu. Thank you. Saya baru sampai di KLIA 2. Tumpang tanya, bang. Pium Hotel mana? Tune Hotel. Tune Hotel? Haa. Oh, Tune Hotel. Itu ada security kan? Haa. Haa, sana. Haa. Oh, direct? Pusing. Oh, direct sana? Haa. Naik atas, turun bawah satu kali, pusing. Oh, bukan sini lah? Bukan. Oh, macam mana naik? Sini pun ada hotel. Oh, tak, semua pergi Tune Hotel. Oh, okey. Naik, naik pakai, ni lagi? Pakai lift, naik atas level 2. Level 2? Haa? Okey, thank you. Weh, confident turun bawah. Salah tempat, weh. Sesat. You hotel turun bawah? Go to this room. One in this room. Sir. Yeah. Rupanya saya naik balik ke tingkat 2 tadi. Ya, lemah. Tu
tumpang tanya kak, Kin Hotel guna ni ke guna lift? Lift pun boleh. Oh, okey. Canggahan boleh lah. Terima kasih ya. Nanti belok kanan terus. Okey, thank you. Masih ada room kosong untuk single? Untuk single kita tak ada, tapi kita ada pilih untuk room ada yang paling standard yang ni lah, yang baru. Dua-dua-dua. Yes, yang ni bilik satu katil queen. Berapa ni? Kalau yang ni, harganya 337. Kalau yang single tak ada? Kita tak ada single. Ini meja single? Yes. Tak apa lah, 337 eh? Ya. Okey, tak apa. Mari kita tengok. Hai. Masih ada available? Single. Ya, kalau single. Ha? Ini kita punya minimum 3 jam. Haa. Maksimum 12 jam, ada 1 orang, 2 orang, 3 orang. Okey. Besok check out dalam pukul 10. Yang ini ambil 12 jam, check out pukul 12.30 macam tu. 11.30 pagi. 11.30 pagi. Ha, tapi boleh check out awal. Boleh check out awal lah. Okay. Dia punya tandas macam mana? Dia kat dalam tandas tapi dia sharing. Sharing? Macam luggage? Luggage kita ada local. Kita ada provide local. Luggage tak boleh bawa masuk bilik? Boleh. Besar tu. Macam tu boleh kot kan? Boleh kan? Boleh. Boleh tak kalau aku pun boleh. Ni bayar cash ke kat tadi? Cash. RM125. Lepas tu kita collect deposit RM50. So total RM175. Deposit tu besok refund. Ni polisi deposit kita. Masa check out nanti kena return sini. Rongkat, tawar, perlukan lokal. Boleh lah standby. Okay, so deposit kena pulang tak lah. No smoking vaping, satu orang tidak digunakan buat bisnes, kena cancel, no refund. Boleh saya dekat bawah. Banyak sangat kunci. Okay. Yang ni, gate ni, nama bilik 620, lokasi 057, belakang ni lah, dalam ni. Okay. So dia punya cakap esok pagi, 11.30 pagi, yang ini password wifi. Okay. So dalam ni ada towel, mineral water dengan dental kit. Esok pagi check out, bawa towel dengan room card, hantar dekat sini check out. Yang ni boleh bawa balik lah, bag. Bag boleh ambil. Okey. Itu saja. Okey, terima kasih. Nanti masuk toko. Masuk ni ya? Ya, betul. Okey, thank you. Just go straight then right. Oh, okey. Thank you.